Pak Ali ada di sini, Pak Ali beri basikal. Oh, okay. Okay, yang mula.
Oh my god. Pak Ali jumpa duit shilling. Kumpul dalam bank. Untuk beli basikal warna biru. Pak Ali pusing-pusing. What? Ini modified ni. Terjumpa budak main piring. Modified ni. Datang meluru tak tahu habis. Panjang. Yang asal dia Pak Ali naik basikal ke langgar Tin Sadin. Pak Ali jatuh terguling-guling. Terjumpa duit shilling. Lalu simpan dalam tin. Dalam bank tak ada lah pula. Masuk dalam tin dah. Pak Ali kumpul duit beli basikal baru berwarna biru. Pak Ali naik basikal jumpa budak-budak main piring terbang. Piring terbang. Meluru macam peluru. Okey, adalah okay. Meluru. Okey, ada beza tak antara dua kumpulan tadi?